Ah, okay. So, right. So before this kita dah belajar eh. Kita dah start, kita dah habis chapter 13, 14, 15. So which is related dengan solid and liquid and also berkaitan dengan thermal. Now kita masuk chapter 16 yang mana dia related dengan electrical eh, electric. Okay, and electrical and magnetism which is daripada chapter 16 sampailah chapter ke 21. Okay, jadi yang ni awak kena faham lah. Maknanya kena tengok, kena apa kena. Kalau awak tak faham kat sini, okay, awak bagi tahu saya. Sebab kadang-kadang kita tak, kat sini awak kena banyak imaging. Kita nak lihat kepada pergerakan cas, okay, nak berkaitan dengan banyak lagi perkara-perkara yang penting kat sini. Jadi kalau awak tak boleh nak imagine, awak bagi tahu kat saya lah. Right? So saya boleh explain sekali lagi kat awak. Right. So kita masuk kepada chapter 16 berkaitan dengan electrostatic. Sedang chapter ni ada 3 subtopik yang kita nak cover. Allah. Insyaallah. Okay. Which is electrostatic force and electric field, electric potential and potential energy and charge particle in electric field. Right. So basically the word electrostatic is a combination of two words which is daripada electro dan juga yang mana electro ni bermaksud charge ataupun electron, and static yang mana it is at a stationary state. Electron is a Greek word meaning amber. Okay, amber ni yang warna oren ni lah. Kalau orang Ganu dia sebut apa ni? Dia sebut amber. Bukan amber. Yeah. Ni kita ni bukan orang Ganu. Ni orang putih. Amber. Pale yellow. So, Greek people discover that when the resin was rubbed with clothes, it attracted dry leaf. Awak pernah tak buat eksperimen dekat sekolah dulu yang awak gosok, bila awak gosok awak punya pembaris, okay? Pembaris, lepas tu bila awak dah gosok dengan kain, contohnya handkerchief untuk satu ketika, then klip, awak boleh tarik klip kertas tersebut, kan? Kenapa? Ataupun kalau kita ada kertas, kita boleh tarik kertas tersebut macam ni lah. Sebab apa? Sebab adanya electrostatic charge dekat dalam, dekat yang wujud pada dalam pada kita punya pembaris tersebut. So ini lah penemuan yang pertama yang mewujudkan kepada kewujudan electrostatic. So the Benjamin Franklin dia lah orang yang demonstrate the existence of positive and negative charge. Jadi kemudian Charles Coulomb pula dia menentukan a quantitative study on electric and electrical force yang mana dia develop the Coulomb's law, alright, the Coulomb's law. So yang mana Coulomb's law ni kita akan tengok nanti apa itu Coulomb's law. And he is the one describe the electrostatic force of attraction and repulsion yang mana dia mewujudkan the first law of electrostatic, yang mana the first law of electrostatic state that unlike charge attract and like charge repel. Inilah dia punya first law of thermodynamics. Dia kata bahawa charge yang sama akan menolak antara satu sama lain, manakala charge yang berbeza akan menarik antara satu sama lain. So, there are two types of charge which is a negative charge and a positive charge. Okay, and the type charge are due to the intrinsic property of elementary particle of matter which is daripada the electron and proton. Yang mana kalau kita tengok daripada segi kita belajar satu atom, dalam atom ada elektron yang mengelilingi nucleus, yang mana di dalam nucleus adanya proton dan neutron. Alright, so the amount of charge is measured by the number of charge particle. Jadi kalau kita ada satu partikel, contohnya kita ada satu material. Okay, contohnya material kita tu stainless steel. Alright, besar dia macam ni. Okay, besar ni macam ni. Jadi dalam satu stainless steel kita, alright, dalam satu stainless steel kita boleh kira what the amount of charge. The amount of charge adalah sama dengan number of particles, okay, which is kita denote dah sebagai n, okay, denote sebagai n multiply by the elementary charge, yang mana elementary charge is equal to 1.602 times 10 to the power minus 19 coulombs. Alright, so daripada sinilah kita boleh kira what is the amount of charge yang berada dalam satu material tersebut. Alright, sama ada charge tersebut adalah positif ataupun charge tersebut adalah
negatif. Okay. Alright. So, kita tengok example. A conducting sphere has a net charge. Dia dah kata. Has a net charge of negative 4.8 times 10 to the power minus 17 coulombs. What is the approximate number of excess electron on the sphere? Jadi kat sini, kalau kita tengok sini, dia dah bagi Q. So, Q adalah number of charge. Okay, yang mana di dalam unit dia adalah unit coulomb negative 4.8 times 10 power of negative 17 coulombs. Kenapa kat sini negatif? Negatif kat sini refer kepada negative charge. Which is negative charge apa? Ialah negative electron. Jadi, they ask us to determine the number of exact electron. Berapa banyak bilangan elektron. Jadi, nak suruh kita cari N. So, kalau kita nak cari N, kita gunakan equation Q is equal to NE. Allah, terbesar pula. Tak apa. And N is equal to, terbesar pula ni. Okay. Is equal to Q divided by E. Jadi, saya pada besar ni. Sekejap eh. Okay. So, Q adalah sama dengan negatif 4.8 kali 10 kuasa negatif 17. Uish, siapa jadi macam ni pula ni? Sekejap ya. Hilang pula. Okay, negatif 17. Okay. 10 kuasa negatif 17. Bahagikan dengan number of charge ialah 1.602 times 10 power minus 19. Right, dapatlah berapa? Cuba kita kira. Cuba dia kira dapat apa? Dapat negatif apa? Tolong kira jap. Ini ada ratus ni. Sebab 17 tolak ni kali 10 kuasa 2 ni. Negatif 299. 299 eh? Ha. Okay, lebih kurang 6. Negatif 3. Okay, yeah. Lebih kurang negatif 300 kan? Okay, negatif 300 elektron. Okay? So dapatlah negatif 300 elektron. So kat sini, kenapa negatif? Sebab negatif ni merujuk kepada merujuk kepada elektron. So 300, bilangan dia ada sebanyak 300. Alright? Okay. Alright. Pasal dia jadi macam besar ni. Sekali. Okay, so, tak apa. Kita apa. Then next, kita tengok example. An aluminium nail has an excess charge of positive 2.3 microcoulomb. So, dia bagi tahu Q is equal to positive 3.2 times 10 power minus 6 coulombs. Okay. Ish. Nek ni. Okay, tak apa. How many electron must be added to the nail to make it electrically neutral? So, dia kata kat sini, ada satu aluminium nail. Okay, aluminium nail dalam ni, ada positif 3.2 microcoulomb. Dia suruh dia tanya berapa banyak elektron yang kita nak masukkan supaya kita nak jadikan dia neutral. Maknanya kita nak masukkan negatif elektron. Negatif elektron sebanyak mana? Sebanyak charge ni jugalah kan. Bermaksud kita nak bila nak jadi neutral, bermaksud kita kena campur dengan negatif 3.2 microcoulomb. Yang mana 3.2 microcoulomb ni daripada elektron. Betul tak? Jadi kita nak cari berapa bilangan dia. So, kita gunakan Q bersamaan NE. So, N sama dengan Q divided by E. Right? So, Q divided by E sama dengan 3.2 kali 10 kuasa negatif 6 bahagikan dengan 1.602 kali 10 kuasa negatif 19. So, dapat apa? Lebih kurang 3 dapat 2 kali 10 kuasa 19 tolak 6 negatif 13. Betul? Nanti 13 pula. 13. Itu tak positif 13. Okay. Dapatlah 2 kali 10 kuasa 13 elektron. Apa sal dia jadi pelik ni? Elektron. Elektron. Okay. Dapatlah ni. Boleh faham ni? Kat sini. Sekejap. So, saya rasa ada something wrong ni. Okay. Let's start dulu. Sekali lagi. Play. Okay. Alright. Okay. Right. So itulah cara kita nak kira daripada charge kepada number of particles. Alright. Okay. So kita ingat je lah Q is equal to NE. Right. Now kita masuk kepada the first topic tu lah. Berkaitan dengan electric force and electric field. So this is the learning outcome lah. Yang mana kita akan at the end of the topic, we hope that we can state the Coulomb's law. We can use the Coulomb's law to calculate the force due to a single charge.
use Coulomb's law to calculate the resultant force due to the number of charge. Yang ni penting, mana dia melibatkan ke, kalau dia melibatkan kepada dua dimension, mana X and Y component, right? And define electric field, yeah, and calculate the field due to the single charge. It's okay, no problem. Calculate the resultant field due to the amount of charge. This one is kena bagi perhatian sebab kita perlu mengira pada dua component, which is X and Y, and draw the electric field lines for a simple system of charge. Okay, ini dah dia punya kepentingan lah dalam 16.1. Okay, so when we talk about the electric force, it is the attractive, it is the attractive or repulsive interaction between any two charge object. Alright, so kalau kita tengok kat sini, eh, kita ada charge positif dengan negatif, ataupun kalau kita ada same charge, dia punya keadaan macam ni lah. So kalau kita sebut sebagai electric force, charge ni dia ada daya yang menarik dia sendiri. So kalau kita ada negatif, different charge, dia akan tertarik antara satu sama lain. Yang mana negatif akan tertarik kepada positif, dan positif charge akan tertarik kepada negatif charge. Yalah, samalah kan. Mana ada orang lelaki tertarik dengan lelaki kan? So macam contohnya lelaki mesti tertarik dengan wanita. So dah sama juga, wanita pun akan tertarik dengan lelaki. So dia punya, orang kata itu lumrah kehidupan. So sama jugalah dengan charge. Charge pun dia ada lumrah dia. So daripada negatif akan tertarik dengan positif, dan positif akan tertarik dengan negatif. Yang mana bila dia tertarik, bila katalah charge ni Allah. Okay. Siapalah dia wujud ni. Jadi kalau kita tengok kat sini, bila ada pergerakan charge, okay, alright, dia akan ada force. Betul tak? Sebab apa? Sebab apa kalau kita balik kepada hukum Newton kedua, F is equal to MA. Betul. Jadi setiap charge akan ada mass yang tersendiri. And since dia ada acceleration, jadi dia akan ada force. Jadi dekat situlah kita boleh kata kat sini ada, this is we call, kalau dia tertarik kita panggil sebagai attraction, attraction force. Okay. For same charge, okay, dia akan repel. Sama ada negatif dengan negatif ataupun negatif dengan positif. Sama juga, bila kita dekatkan charge ni, katakan kita dekatkan negatif dengan negatif, apa yang berlaku? Dia akan menolak antara satu sama lain. So the force yang menolak mereka ini dipanggil sebagai repulsive force. Alright. So the force is a field force that can be exerted even if there's no physical contact. Alright. So inilah, walaupun kalau macam kita belajar dekat semester lepas, okay, kita ada objek kan? Betul. So objek ni kita nak gerakkan dia, kalau kita objek ni bergerak, kalau kita tarik, betul, kita tarik objek ni, maknanya ada physical contact, ataupun kita tolak objek ni, so ada physical contact, barulah wujudnya force. Tetapi di dalam charge, okay, walaupun kita tak tolak dia, kita tak ada tangan yang tolak dia, jadi dia sendiri, dia kalau dia rapat dia dengan charge yang lain, dia akan automatic akan ada force yang tersendiri. So itu maksud dia, the field force that can be exerted even if there is no physical contact. Walaupun tidak ada physical contact, dia tetap akan ada force yang bertindak ke atas diri dia. So the force between the charge are mutual force. Maksud dia, okay, kalau kita ada dua charge kat sini, Allah, kita ada dua charge kat sini. Contohnya kita tengok yang situasi yang saya kata situasi pertama, there is a positive and negative charge. So negative charge ni akan tertarik kepada positif dengan force yang pertama, kita panggil sebagai F1. Yang negatif, yang positif charge akan tertarik kepada negatif, yang mana dia punya force adalah F2. Yang mana force kedua-dua ni, F1 adalah sama dengan F2. Magnitude dia adalah sama. Tetapi kalau kita tulis secara vektor, dia punya direction adalah berbeza. Alright, sebab itulah ada negatif kat sini. So sebab tu kalau kita tengok sini, dia ada negatif. Negatif ni menunjukkan bahawa direction dia adalah berbeza. Tetapi nilai ataupun magnitude force dia adalah sama. Alright. Sama juga lah dalam situasi, katakan situasi kedua dan situasi ketiga. Okay. Force tetap sama, magnitude adalah sama, tetapi dia punya arah adalah berbeza. Jadi kita gunakan konsep ke kanan dan ke atas mestilah positif, dan ke kiri dan ke bawah kita denote dia sebagai negatif. Ini hanyalah, ia hanya merujuk kepada arah sahaja. Okay, supaya kita dapat dalam pengiraan memudahkan kita untuk mengira the total
false alert by the charge on the charge ataupun by the first alert on the charge ataupun by the charge lah kan, and we can easily determine which are the direction of the total force ataupun the direction of the particular charge yang kita interest, maknanya yang kita tengah nak cari. Alright, so kat sini bila kita sebut sebagai dalam berkaitan dengan force dalam charge, dia relate sangat, dia sangat kuat relate dengan Coulomb's law. Okay, dalam Coulomb's masa zaman-zaman dia lah kan, okay, masa dia tengah buat kajian-kajian tu, apa yang dia jumpa adalah dia tunjuk bahawa Coulomb show that an electrical force, okay, dia kata electrical force has the following properties. Dia ada beberapa, dia ada property-property, ciri-ciri yang berikut ni. Yang mana dia kata, it is inversely proportional to the square of the separation distance R between the two particles and is along the line joining them. Maknanya, kalau Coulomb kata, katalah kita ada Q1 which kita ada positive charge, dan Q2 kita kata kita ada negative charge. Okay. So, dia kata dekat positive, katalah. Jadi, dia kata charge ni, force dia, kalau kita kata kat sini negatif, berbeza kan, berbeza, katalah kita ada force kat sini. So, force, katalah force 1, F1. Okay. F1, dia kata force is inversely proportional to the square of the distance. Bermaksud F is inversely proportional to the 1 divided by R squared of the separation distance R. Okay, between the two particle and is along the line joint. And dia berada dalam satu garis, apa nama, line, satu garis yang orang kata yang menarik dia, yang menarik kedua-dua particle tersebut. And dalam masa yang sama juga, it is directly, dalam masa sama, force is directly proportional to the product of the magnitude of Q1 and Q2. Bermaksud force juga adalah sama dengan multiplication of charge daripada Q1 dan charge daripada Q2. So, it is attractive if the charge are opposite sign and repulsive if the charge are have the same charge. So, yang ni dia kata pula, yang postulat karakteristik yang ketiga, dia kata charge ni akan menarik antara satu sama lain kalaulah dia punya charge ni berbeza, dan dia akan tolak kalau charge tu sama. Jadi, since dia kata tadi force is inversely proportional to 1 divided by R squared dan force is directly proportional to the Q1, Q2. Jadi, kita boleh tulis kat sini force adalah directly proportional to the Q1, Q2 divided by R squared. Betul. Jadi, disebabkan dia adalah directly proportional, so kita boleh tulis equation dia kepada F is equal to KQ1, Q2 divided by R squared, yang mana akan wujud satu constant, yang mana constant ini kita panggil sebagai Coulomb's constant. Okay, Coulomb constant adalah juga sama dengan K, adalah juga sama dengan, Allah ni pasal apa lah jadi macam ni, kita tak faham. Okay, K is equal to juga sama dengan 1 divided by 4 pi epsilon naught, yang mana epsilon naught ni adalah permittivity in free space, is given by 8.85 × 10⁻¹² Coulomb squared per Newton per square meter. Okay, and yang mana Coulomb's law is equal to 9.0 × 10⁹ Newton meter square per Coulomb. Okay, so ini saja, ingat saja. So Coulomb's constant is equal to 9 × 10⁹ Newton per square meter per meter square. Jadi daripada equation Coulomb's law, daripada sini kita boleh guna wujud satu equation, satu law yang kita panggil sebagai Coulomb's law, yang mana equation dia is given by F is equal to KQ1 Q2 divided by R squared. Jadi equation inilah yang kita gunakan untuk kita kira what is the force exerted by the charge ataupun on the charge. Follow ke ni? Setakat ini ada masalah? Okay, so the Coulomb's law equation is give the Coulomb's law equation give the magnitude of the force acting on the charge and the direction of the force is along the line joining them, the two charge, and dependent on the of the sign of the two charge. Okay, dalam kita kira, kita gunakan Coulomb's law ni,
Kf is equal to KQ1 Q2 divided by R. Dia hanya mengira magnitude of the charge. Dia tidak kira, dia tidak merujuk kepada direction of the charge tersebut. Sama ada charge itu bergerak ke kanan ke kiri. Tetapi bila pengiraan, kita masukkan negatif ke positif ke untuk kita tentukan dia punya direction. Cuma force ni, cuma Coulomb slowly kita gunakan untuk kita kira the magnitude sahaja. Alright? So macam mana benda tu nanti kita akan tengok. Macam macam mana kita nak apply the concept of sign tu untuk kita tentukan dia ke kanan ke kiri, dan juga macam mana kita nak tengok resultant force. Okay? So kat sini dia kata the direction of the force along the line joining the two charge and dependent on the of the sign of the two charge. Okay, bermaksud kat sini, kalaulah kita, walaupun kita ada negative charge kat sini, dia tidak bermaksud dalam pengiraan force ini kita kena masukkan nilai, katalah ini Q1, ini Q2. So kita nak kira, kita nak kira force. Force sama dengan KQ1 Q2 divided by R squared. Katalah Q1 ni sama dengan 1 micro coulombs and Q2 sama dengan negative 1 micro coulomb. Negatif ni merujuk kepada sign dia. Maknanya dia ada negative charge. Tapi bila kita buat pengiraan, kita tak perlu nak masuk. Tak perlu nak masukkan sama dengan K, maknanya negative 1 micro darab dengan, ni positif 1 darab dengan negative 1 micro per R squared. Ini salah. Tak perlu. Bila pengiraan, kita tak perlu nak libatkan negative sign. Dalam pengiraan, kita hanya libatkan magnitude saja. Kita ambil saja negative 1 micro coulomb. Alright? Okay, boleh faham kat sini eh? Okay, kita akan tengok example dia nanti macam mana. So, di sini, itu untuk berkaitan dengan penerangan berkaitan dengan Coulomb equation. Now, kalau kita tengok resultant force. So, the resultant force on any one charge equal the vector sum of the force exerted by the other individual charge that are present. For example, kita ada tadi kita tengok dua charge. Sekarang kita ada tiga charge. Sekarang ni, the tiga charge kita ni ada dekat satu garis lurus yang sama. Okay, kita kata anggap dia berada dekat the x-axis lah. Okay, the same x-axis. Alright, the horizontal axis sama. So, kita ada Q1, kita ada Q2 dengan Q3. Jadi, kalaulah kita nak kira what is the resultant force yang exerted by the charge by the charge Q3. Berapakah total force? Kalau kita nak kira total force, kita kena consider force yang tertarik yang tertarik oleh charge Q1 dan force yang tertarik oleh charge Q2. Contoh dia macam nilah. Katalah Maisara, okey. Maisara dia depakan tangan dia. Ya, Maisara depakan tangan. Kemudian tangan kanan ditarik oleh Syafiqah, kan? So Maisara akan ke kananlah. Tetapi tiba-tiba tangan kiri pula Aimi pun tarik Maisara. Betul tak? Tapi kita nak tengok daya mana yang kuat menarik. Katalah Syafiqah menarik Maisara lebih kuat daripada Aimi yang tarik. Okay? Sebab maknanya Syafiqah tarik dekat belah kanan, tangan kanan Maisara. So Maisara akan bergerak ke kanan sebab daya yang ditarik oleh Syafiqah lebih besar. Betul? Tapi kalaulah Aimi yang menarik Maisara lebih kuat, so Maisara akan bergerak ke kiri. Betul tak? Jadi macam itulah juga dengan charge. So kita nak kena dia dikira sebagai resultant. Okay, kita nak tengok daya mana yang lebih kuat menarik charge yang tersebut. Okay, jadi kalau kita nak kira what is the resultant force on the Q3 sama dengan F31 campur F32. Apa maksud F31 campur F32? Bermaksud F charge yang bertindak ke atas Q3 ditarik oleh charge yang Q1. Faham tak? So the force force on charge 3 due to the charge 2. Tu maksud dia. Okay. So F31 maksudnya charge on force on the charge 3 due to the charge 1. Alright. Jadi kalau kita tulis secara vektor, okay, dia akan tulis campur-campur macam ni. Tetapi kalau kita nak kira what is the resultant dia punya magnitude, okay, katalah kita nak kira magnitude, so total force F3 sama dengan F31 tolak dengan F32. Sebab apa tolak? Sebab dia ke kiri.
Betul. Yang ke kanan dia panggil sebagai, kita anggap dia sebagai positif. Ke kiri kita anggap dia sebagai negatif. Ini untuk magnitude. Magnitude dia kita nak kira. What is the resultant force exerted by the charge 3? Okay. Due to the charge 1 and charge 2. So magnitude dia kira macam ni. So tapi ini adalah penulisan secara vektor. Alright. Sebab itulah kita tulis tambah-tambah. Sebab dia masukkan sebagai, orang kata apa, arah dalam tu. Okay. Kemudian kita tengok cara dia macam ni. Kita tengok example lah. Okay, example dia kita nak kira. What is the resultant force yang exert by the charge 1 due to the charge 3 and charge 2? Jadi kalau kita tengok dekat sini, charge yang pertama, okay, charge yang pertama, okay, kita ada berapa charge? Kita ada 3 charge. So first of all, bila kita buat, kita kena tengok, kita kena look dulu. So charge kita buat F12, charge force exert by charge 1 due to the charge 2 and force exert by charge 1 due to the charge 3. Yang ini. So dekat F12 sama dengan, okay, F12 is equal to, katalah ada berapa Newton. Okay, F, katalah ada X Newton. Alright, F13 is equal to Y Newton. Jadi disebabkan kedua-dua ni bergerak ke kiri, jadi kita boleh kira the resultant force, okay, F1 is equal to negative F12 campur negatif F13. Kenapa kita buat negatif? Sebab kita nak, kita tahu kita letakkan sebab dia adalah arah ke kiri. Jadi dapatlah negatif X campur negatif Y. Kan? Dapatlah dia punya resultant force dalam negatif sebab merujuk kepada pergerakan dia ke kiri. Okay? Tapi, korang faham ke ni? Sebab dia banyak bermain dengan negatif, positif. Lepas tu, macam mana nak membezakan orang kata apa, magnitude and direction. Okey tak? Okey. Senyap je ni. Okey. So sama jugalah. Kalau kita nak kira yang ni, charge dekat, okay, what is the resultant force untuk charge kedua. So first of all, kita lukis dulu direction. So kita ada force yang pertama dengan force F1, force charge 1 dengan charge 2. Charge yang kedua dengan charge yang pertama. Disebabkan dia attractive force, kita dapatlah force dia ke kanan. So yang, lepas tu kita tengok pula, what is the force exert by charge 2 terhadap charge ketiga. Disebabkan dia sama, dia repulsive force. So dia ke kiri. So F kedua adalah sama dengan F21 tolak dengan F23. Ini adalah nak kira magnitude dia. So dapat berapa? Kita dapatlah dia punya sama. Dapatlah dia punya resultant dia, force dia berapa. Okay? Alright. So itu berkaitan dengan kalaulah dia berada dalam satu axis saja, which is the horizontal axis, which is the x component. Now, kalaulah kita berada dalam satu sistem yang melibatkan dua komponen. Alright. Bila dia melibatkan dua komponen, korang kena apply konsep yang dah dibelajar sebelum ini. Okay. So korang kena gunakan, korang kena pecahkan kepada x component dengan y component. Contoh dia, kita ada case macam ni. Okay, charge kita dekat ni, ada charge satu dekat sini, dekat y axis, charge kedua pun ada dekat origin, and charge ketiga dekat position ni. Alright, with their corresponding charge value lah. Alright, okay. So macam mana kita nak kira resultant? What is the resultant force on Q3? Jadi kalau kita nak kira resultant force, kita kena first of all, apakah tindakan kita? Kita kena tulis arah, kita kena lukis arah, direction of arah force yang exert on charge Q3. So kita tengok dulu Q3, the force exert by charge on Q3 due to Q1. Dia sebabkan dia negatif, dia different charge, dia akan attract kan. Bila dia attract, dia ke mana? Dia akan ke kiri. So dia panggil sebagai F31. Betul, okay. Dan what about the charge Q3 on due to the Q2? Dia sebabkan dia sama charge, dia akan pergi ke atas ni, F32. Okay. Jadi disebabkan kat sini, berapakah resultant force dia? Kalau kita nak kira resultant force, kita dah belajar dah kan. Awak dah belajar dah vektor semasa lepas kan. So dia akan jadi macam mana? Resultant force boleh dikira menggunakan konsep macam ni lah. Okay. So ini resultant force dia. So this is F3. Okay, jadi kalau kita nak kira F3 ni macam mana, kita kena pecahkan. Maknanya F
3-1, kita pernah pecahkan kepada X komponen dengan Y komponen. Alright, so X komponen F3-1 dengan F3-2. Jadi bila dah dapat tu, kita dapatlah kata value sini, dan kita boleh kira what is the resultant force dekat F3. Alright, macam mana benda ni? Okay, kita akan tengok dalam example nanti. Okay, supaya, sebab kat sini kita cerita dari segi huruf, awak tak nampak. Tetapi nanti bila saya cerita dari segi value, adanya nombor dan sehingga ke penyelesaian yang terakhir, barulah awak boleh nampak macam mana dia punya, orang kata application kita nak kira, nak apply dia punya konsep ni. Alright, so kat sini lah tadi. Ni saya dah cerita tadi, okay. So nak kira, when calculating the magnitude of force, do not include the sign of the charge. Alright, so inilah. Okay, kita tengok example. So the magnitude, yang ni korang kena ada kertas, ada pensel. Bila belajar fizik yang ni, start daripada sini korang dah jangan nak menunggu je. Jangan korang tengok je. Okay, korang kena ambil pensel. Korang kena ambil pen, korang tulis dekat atas kertas. Ambil calculator, korang kena kira. Korang kalau korang tunggu, korang tengok je, kan korang tak akan dapat. Sebab benda ni dia kena apply. Right? Okay, so kita tengok example 16.3. The magnitude of force on each charge of equal charge separate 1 meter apart is 9 times 10 to the power of 9 Newton. What is the magnitude of each charge? So, macam mana kita nak jawab soalan ni? First, kita boleh lukis. Bila kita jawab, kita jumpa soalan macam ni, apa yang boleh kita buat, kita idea dia adalah kita lukis. So, dia kata, the magnitude of force on each charge of equal charge. Bermaksa dari equal charge. So, anggaplah kita kata ada positive charge dengan positive charge. Yang mana separate by 1 meter. So, kalau kita kata dia separate by, okay, dia punya distance kat sini, R sama dengan 1 meter. So dia kata equal charge. Okay. Which is katalah Q, this is Q1, this is Q2. Maknanya Q1 is equal to Q2. Bilangan charge dia adalah sama. Alright. And dia kata the magnitude of force on each is equal of equal charge separate 1 meter apart is 9 meter. Maknanya force disebabkan dia charge yang sama. Okay. Force yang exert pun adalah sama, betul. Jadi kalau force dia ke mana? Dia akan force dia lah ke akan ke kanan, betul. So this is F21, this is F12. Yang mana force F21 sama juga dengan F12, betul. Which is magnitude dia adalah sama dengan 9 kali 10 kuasa 9 Newton. Alright, sebab apa? Sebab dia punya charge adalah sama. So dia suruh kita cari what is the magnitude of each charge. Nak kira magnitude dia suruh apa? Dia suruh kita cek nilai Q lah. Magnitude of each charge. Jadi, balik kepada konsep. Kita dah belajar konsep Coulomb's law. Yang mana Coulomb's law kata F is equal to K Q1 Q2 divided by R squared. Betul. Since F1 sama dengan F21, jadi kita boleh pakai mana-mana saja. So, kita boleh tulis K Q1 Q2 divided by R squared sama dengan force adalah sama dengan 9 kali 10 kuasa 9. Kan? Jadi K adalah 9 kali 10 kuasa 9. Q1, Q2. Okay, disebabkan Q1 Q, sama dengan Q2, kita anggap dia sebagai Q. Kita boleh katakanlah sebagai Q. So Q multiplied by Q. Kan? Sebab dia punya charge adalah sama. Kan? Sebab dia identical. Divided by R. R adalah 1 meter. 1 meter squared, which is 9 times 10 to the power of 9. Jadi kita akan dapat apa? Kita akan dapat 9 kali 10 kuasa 9 Q squared. Betul. Jadi sama dengan 9 kali 10 kuasa 9. Jadi dekat sini saya sambung sebelah. Jadi Q squared is equal to 9 times 10 to the power of 9 divided by 9 times 10 to the power of 9. Jadi kita akan dapat 1. So Q is equal to 1 coulombs. Alright. Boleh dapat kat sini? Clear? Ada soalan? Okay ke? Right. Okay. Next, kita tengok kepada soalan seterusnya. 3 charge are arranged linearly on a vertical y axis. Given Q1 positive 4 times 10 power of negative 6. Ini maksud dia apa? Ini maksud dia, dia adalah positive charge. Okay, positive charge. Okay, yang kedua adalah negative 5. Itu maknanya negative charge. And Q3 adalah positive charge. So Q1 is 2 meter above
Q2 and Q3 is 4 meter below Q1. Find the force on Q1. Oh, ini kita kena imagine. Bukan imagine lah, kita kena lukis. So first, kita nak lukis apa? Dia kata Q1 is 2 meter above Q2 and Q3 is 4 meter below Q1. So bermaksud tengah-tengah ada apa? Tengah-tengah adalah negatif, dia adalah Q2. Bermaksud tengah-tengah negatif. Negatif, which is this is a Q2. Sama dengan negatif 5 kali 10 kuasa negatif 6 coulombs. Okay. Kemudian, sebab dia kata dia secara vertical axis kan. Dekat atas ni ada Q1. So bermaksud positif Q1 sama dengan positif 4.0 times 10 to power minus 6 coulomb. Yang mana jarak dia adalah sama dengan sini. Okay, sini sama dengan berapa? 2. Katalah ini R12. Bermaksud jarak ada antara 1 dengan 2 sama dengan 2 meter. Okay, kemudian dia kata ada charge yang ketiga. Which is dekat charge ketiga positif juga. Which is Q3 is equal to positive 6.0 times 10 to power minus 6 coulombs. Yang mana jarak ada dengan daripada Q3 dengan Q1 adalah 4 meter. Bermaksud sini okay, 4 meter. Maknanya dia adalah R13. Jadi kalaulah R13 4 meter, sini berapa meter? Jadi R23 adalah sama dengan 2 meter. Betul tak? Secara tak langsung kita boleh tahulah berapa dia punya R23. So, soalan dia suruh kita find the force on Q1. Macam mana kita nak kira force Q1? First, kita tentukan dia punya direction force dulu. Direction force Q1 exert on Q1 due to Q2. So, dia sepatkan kat sini. Q1 dengan Q2 dia attractive or repulsive. Dia attract. So, direction dia lah ke bawah. So, F12. So, dan kedua pula adalah force Q1 terhadap Q3. Sebabkan dia sama charge, dia akan repulsive. So, dia akan jadi F13. Okay, F13. Now, bila kita nak kira resultant, kita kena pecahkan satu-satu. Cari dulu satu-satu dulu. F12 sama dengan K Q1 Q2 divided by R12 kuasa 2. Boleh faham kat sini? Dapatlah 9.9 kali 10 kuasa 9 darab dengan Q1. Q1 adalah 4 kali 10 kuasa negatif 6. Dan Q2 adalah 5 kali 10 kuasa negatif 6. Ingat, dalam pengeraan magnitude, tak perlu letak simbol negatif kat sini. Tak perlu nak cakap yang dia ni negatif charge. Okay, ingat. Dia masukkan magnitude dia saja. Okay, negatif kat sini merujuk kepada charge itu adalah negatif. Tak perlu buat masuk dalam pengiraan. And divide with R12 adalah 2 meter. So, 2 kuasa 2. So, dapat apa? Cuba kira. Empat puluh lima. Darab dengan 9. Bahagi dengan 4, dapat apa? 0.045 bermaksud 45 kali 10 kuasa negatif 3. Betul? 0.045 betul lah kan? Alright, unit dia adalah Newton. Now, kita kira kepada F13 pula. Bermaksud K, Q1, Q3 divided by R13 kuasa 2. So kita akan dapat 9 kali 10 kuasa 9 multiply by Q1 adalah 4 kali 10 kuasa negatif 6 multiply by Q3 adalah 6 kali 10 kuasa negatif 6 divide by jarak dia adalah apa? 4 meter. So 4 square. So dapat apa? Cuba kira. Okay, tak okay?
0.0135. 0.0135 ataupun kita boleh tulis 13.5 kali 10 kuasa negatif 3 Newton, betul? Alright, ataupun kalau boleh kita tulis dalam scientific notation lah, alright? Ataupun boleh tulis 1.35 kali 10 kuasa negatif 2 kan? Alright, sama je. So, kat sini kita nak kira what is the resultant force? Macam mana kita nak kira resultant force? Kita kena buat penambahan. Okay, kita kena tambah. Jadi di sini the force total F1 sama dengan apa? Kita tengok F12. F12 ni direction dia ke atas ke bawah? Dia sebab kita nak kira magnitude kan, kita nak kira what is the direction force or the magnitude, kita kena masukkan direction dia. So sebabkan F12 ni ke bawah, kita letak dia negatif. Negatif ni merujuk kepada pergerakan ataupun direction dia saja. Direction dia ke bawah. So F12 bersamaan 45 kali 10 kuasa negatif 3. Okay, campur. Sebab F13 pula dia ke mana? Dia ke? Dia ke atas. Jadi kita letak dia positif. Okay, dia positif. Wah, besar pula. Campurkan dengan 13.5 kali 10 kuasa negatif 3. So dapat berapa? So kita akan dapat negatif 13. Berapa dapat? Kira 0.5. 31.5 kan? 31.5 kali 10 kuasa negatif 3 Newton. Alright. Jadi magnitude dia apa? Jadi magnitude dia adalah 31.5 kali 10 kuasa 3 Newton. Tetapi negatif ni merujuk kepada direction dia adalah downward. Okay, kena tulis downward kat sini. Merujuk, yang menunjukkan bahawa dia bergerak ke bawah. Alright. Sebab kita ada negatif, so tulis direction dia ke dekat sebelah ni. Which is downward ke, upward ke, leftward ke, rightward. Okay? Ada soalan kat sini setakat ini? Okay ke? Alright ke korang ni? Okay. Ada masalah? So semua orang okay, kita masuk kepada seterusnya. Okay, ini tadi kita cerita tadi, okay. Alright. Seterusnya, sini. Three charge are arranged as shown in figure. Find the magnitude and direction of the electrostatic force on the 6 nano coulomb charge. Tu terus kat mana? Yang inilah. Okay, yang ini. Yang ini yang kita nak cari. Macam mana kita nak cari? So first, kita kena ada. Kita kena lukis dia punya direction of force. Okay, kalau kat sini, kat sini, kita nak kena yang katalah yang kita anggap kat sini adalah sebagai, ini adalah sama dengan Q1. Kita anggap sini Q1. Kita anggap ini sebagai Q2 dan ini anggap sebagai Q3. Boleh? So kita boleh, kita namakan dia. Tak apa, awak boleh namakan. Kalau dia tak bagi nama, awak namakan dia. Siapa? Okay, Q1, Q2 dengan Q3. Now, dekat sini. Dia dah bagi, kita nak kira what is the charge, what is the force exert by charge 1 due to charge 2. Bermaksud sebabkan kalau kita tengok sini, semua ini positif, positif, positif. Betul? Sebab apa? Sebab dia tak tunjuk kan? Dia tak tunjuk negative sign. So semua adalah positif charge. Okay? Sebabkan semua positif charge, so dia adalah identical charge. Bukan identical charge, dia adalah same charge. Jadi kalau kita tengok kat sini, Q1 dengan Q2 dia repel, betul tak? Sebab dia charge yang sama. Kalau dia repel, dia akan repel ke mana? Sebab kalau kita lukis dia secara garis lurus di sini, okay, dia akan repel ke bawah sini. So ini dipanggil sebagai F12. Betul? Okay, now, macam mana pula charge force yang bertindak di atas on charge 1 due to the charge 3? So force yang bertindak sebabkan dia pun repel, dia akan repel ke kanan kan? So kita lukis sini, ni jarak dia, dia akan pergi ke sini. F 1, 3. Okay, kat sini, follow. Now, disebabkan kita dah dapat sini F12 dengan F13, so kita boleh kira macam berapa magnitude dia, berapa resultant force dia. First of all, kita kira dulu what is F12 and what is F13. Jadi, F12 sama dengan K, Q1, Q2 divided by R12 kuasa 2. Betul?
Jadi kita akan dapat 9 kali 10 kuasa 9 darab dengan Q1. 6 kali 10 kuasa negatif 12 nano. Nano negatif 9. Silap. Okay, negatif 9. Okay, negatif 9. 9 darabkan dengan Q2. Q2 adalah 3 kali 10 kuasa negatif 9. Kita dividekan dengan R12. R12 ni macam mana kita nak kira? Kita kena kira kat sini lah. R12. R12 dekat sini. Sini R12. Berapakah R12? R12 nak kira kita ada 5 dengan 5 sini. So kita boleh kira kan? Bermaksud dia akan sama dengan 0.5 kuasa 2 campur 0.5 kuasa 2. Kita square rootkan dia. Kan? Kita gunakan teori Pythagoras. So dapat apa? 0.5 kuasa 2 campur 0.5 kuasa 2. Dapat? 0.707. 0.707 meter. Jadi yang bawah pun sebabkan sama dapatlah R13 sama dengan 0.707 meter. Sama. Kan? Alright. So kita dapatlah value dia, kita masukkan. 0.707 kuasa 2. So dapat apa? F12. Cuba kira. Bagi dalam scientific notation eh. Buat apa? 3.24 times 10 to the power negative 7. Okay. Unit Newton. 3.24 times 10 to the power negative 7. Okay. Now itu F12. Now kita pergi kepada F13. Which is K Q1 Q3 divided by R1 3 kuasa 2. So kita dapat 9 kali 10 kuasa 9. Darabkan dengan Q1. Q1 adalah 6. 6 kali 10 kuasa negatif 9. Darabkan dengan Q3 adalah, sini ada 2. Okay. 2 kali 10 kuasa negatif 9. Divide by 0.707 kuasa 2. Okay, dapat apa? Okay ke? Dia buat apa? Okay. Come on, come on. Ambil calculator. 2.16 times 10 to the power of negative 7 Newton. 2.16 times 10 to the power minus 7. Okay, minus 7. Allah, jadi pelik pula. Sini. Minus 7 Newton. Okay, alright. So, kita dapatlah F12 dengan F13. Tetapi bila kita nak kira resultant, okay, kalau kita tengok sini, okay, kat sini, ini kita dapat F1, kita dapat magnitude F12 dengan F13. Tetapi kalau kita nak tahu resultant, dia mesti hasil campur kan? Betul tak? Tapi kalau kita nak campur dia, kita dua-dua ni bukan berada pada komponen yang sama. Betul tak? Sebab kalau bila tak berada dalam komponen yang sama, kita tak boleh dapat nak buat resultant dia terus directly campur. So what must we do is we divide the component, the force into the corresponding component, which is dalam ini kita pecahkan kepada, kalau F12 kita pecahkan kepada F12X, F12Y dan ini juga F13X dan F13Y. Ha. Ini korang kena pecahkan kepada komponen-komponen ni. Yang ni yang korang dah belajar kan? Masa lepas kan? Ha. Jadi kat sini apa kita boleh buat? Memudahkan cara buat table. Okay, table ini memudahkan cara awak. Awak buat sini. Okay, table sini. Sini kita panggil sebagai. Okay, sini kita buat sini. Panjang sikit. Okay. Sini kita letak force. Okay. Kita ambil sini dulu F
F12. Okay, F12. Sini F12 dulu. Sini. Okay, kemudian ini kita pecahkan kepada X komponen. Okay. Sini pula kita pecahkan kepada Y komponen. Ha, bila buat macam ni, bila awak berhadapan dengan soalan macam ni, buat table. Table ni sangat penting untuk mengelakkan awak ada masalah dalam pengiraan. So, kalau kita tengok F12, untuk X komponen, kita dah lukis kat sini kan. F12, dia ke mana? Dia ke kanan. Since dia ke kanan, kita dapatkan dia adalah positif. So, F12X, which is equal to F12. Sebab dia ke kanan, kita letak positif. Positif F12, cos. Betul. Cos berapa? Cos cos theta. Ah, sini pula satu hal. Kita nak kena kira pula what is the theta, kan? So dekat sini, kalau kita tengok sini, theta adalah dekat sini. Okay, theta always daripada X component menuju kepada arah direction tersebut. Sama ada dia pergi ke bawah, okay? Sama ada daripada X component ke bawah ataupun daripada X component ke atas. Ha, ini kita panggil sebagai theta. Alright, kalau kat sini, berapa? Disebabkan dia punya, kalau kita tengok sini disebabkan dekat dia punya X component dengan Y component dia sama value kan. So theta ni adalah sama dengan 45 darjah ataupun kita boleh kira theta tu. So kita boleh kira theta macam mana? Theta is equal to, kat sini theta yang ni. Theta ini adalah sama dengan apa? Tangent, inverse tangent 0.5 bahagi dengan 0.5. So akan dapat 45 degree. Betul? So kat sini dapatlah F12 cos theta. So F12 adalah sama dengan positif 3.24 kali 10 cos negatif 7 darabkan dengan cos 45 darjah. So dapat apa? Cuba kira. Positif 2.29. 2.29. 10 negatif 7. Okay, Newton. Jadi dia ke kanan kan? Sebab kita dapat positif. Positif dia lah rightward kan? Kalau nak senang, kita tunjuk arah dia ke kanan lah. Dia senang. Ha, ke kanan. Saya malah nak tulis panjang-panjang. Ke kanan. Jadi kat sini kita dapat yang F12X. So kita pergi kepada F12Y, which is sama dengan, kita tahu direction dia ke mana? Ke bawah. Jadi kita kena letak negatif. Negatif F12 sin theta. Okay, sebab dia ke bawah. Okay, negatif F12 adalah 3.24 kali 10 kuasa negatif 7 darabkan dengan sin 40 5 darjah. Dapat apa? Selalunya sama. Bila sin dengan cos, the value yang sama, dah akan dapat negatif 2.29 kali 10 kuasa negatif 7 Newton. Sama kan? Cuba kira. Sama. Betul kan? Okay. Direction dia adalah ke bawah. Alright? Okay. So, itu satu habis. Kat sini habis. Kita pergi pula ke, ya, ini kat sini. Okay. Kita pergi kepada F13. Untuk F13 pula, kita tengok kat sini. Dia pergi ke kanan. So jadi F13X is equal to positif. Kanan F13 cos theta, which is positif. F13 adalah sebarang 2.16 kali 10 kuasa negatif 7 darab dengan cos 45 darjah. So dapat apa? Berkira 1.527. 53 lah kan, kali 10 kuasa negatif 7. So direction dia ke kanan. Alright, dan kita pergi kepada F13Y. Bersamaan positif ke negatif?
Okay. Positif sebab dia ke atas. Bila dia ke atas, positif. F, 1, 3, sin theta. So, kita akan dapat positif 2.16 kali 10 kuasa negatif 7 sin 45. Sebab dia sin sama, dapatlah positif 1.5. 3 darab 10 kuasa negatif 7 Newton. Alright, dan direction dia lah ke atas. Nah, kita tentukan dia. Now, kita nak kira. Kat sini, kita dah habis. Okay, dah habis sini. Kita nak kira what is the resultant force. Macam mana kita nak kira resultant force? So, resultant force cara dia adalah awak cari kat sini. Kita kira kat sini adalah F. What is the F1X? F1X adalah jumlah F12X campur F, salah ni kat sini. Bukan jumlah. Dia sama dengan F12X campur dengan F13X. So dekat sini, kita nak kira what is the resultant of Fx? Force yang bertindak dekat X component. So kita kena kira lah jumlah dia. So kita akan dapat 2.29 campur dengan 1.53 kali 10 kuasa negatif 7 kan. So kita dapat 2, kita akan dapat 3.56782 kali 10 kuasa negatif 7 Newton. Betul? Alright? Dan kat sini pula kita nak kira what is the F1Y dekat X component. So bersamaan F12Y campur dengan F13Y. So kita campur, kita dapat apa? So negatif 2.29 campur dengan negatif dengan 1.53 dapat negatif. Negatif apa? So tolak 10.76 kali 10 kuasa negatif 7 Newton. Okay, boleh dapat kat sini. Kalau mudah, tuliskan kat sini adalah dalam kotak ada juga lagi. Masih dalam kotak ada. Okay, masih dalam kotak ada. Senang. Clear? Dekat sini boleh follow. Kita dah selesai ke belum? Sebenarnya. Adakah kita dah selesai menjawab? Belum kan? Kita belum selesai lagi. So, kita continue. Continue, kita nak kira what is the force yang exert dekat F1. Force yang exert dekat F1 adalah sama dengan force 1x kuasa 2 campur dengan force 1y kuasa 2. So kita sepadukan, kita akan dapat apa? Kita dapatlah 3.82 kali 10 kuasa negatif 7 kuasa 2 campurkan dengan negatif 0.76 kali 10 kuasa negatif 7 kuasa 2 dan kita sepadukan. Dapat apa? Cuba kira. Apa jawapan dia? Kira. Apa? 3.89. Kali 10 kuasa? Negatif 7. Okay, Newton. So, 3.89 kali 10 kuasa negatif 7 Newton. So, inilah resultant force dia. So, bila kita buat penggeraan ni, kita tak boleh bagi magnitude je. Kita kena ada direction dia. Jadi, kita kena letak dia punya direction. So, bila awak perlu buat soalan macam ni, awak memudahkan awak, awak tengok balik soalan ni. F1X ni ke mana? Dia positif ke negatif? Dia positif. So, cara paling mudah, kita lukis dia ke kanan. Okay, so, this is F1X. Dan F1Y pula ke mana? Dia negatif. Direction dia ke mana? Dia akan ke bawah. So sini adalah F1Y. Jadi, where is the direction of the F1? F1 mestilah direction dia adalah ke sini. Ke bawah ni. Jadi F1 adalah ke sini. Sinilah direction of kita punya F1. Tapi dari magnitude dia berapa? Magnitude dia dekat sini. Magnitude dia lah 3.89. The direction adalah angle dia mesti dekat sini. So kita kena calculate what is the angle. So theta is equal to inverse tangent. Untuk memudahkan kat awak, awak masuk je inverse tangent of F1Y divided by F1
x, which is inverse tangent. Bila buat pengiraan ni, tak perlu. Awak tak perlu masukkan sign negatif. Kan kat sini ada negatif sign kan? Tak perlu masuk sign negatif. Sebab bila awak masuk sign negatif, nanti awak dapat jawapan negatif. Awak dah pelik. Apa maksud negatif theta ni? Ha, jadi memudahkan kat awak, awak tak perlu masuk. Awak just masukkan 0.76 kali 10 kuasa negatif 7 bahagikan dengan 3.82 kali 10 kuasa negatif 7. So dapat apa tangent? Dapat apa theta? Cuba kira. Theta dapat apa? Kira-kira dapat apa? 11.25. 25 degree. Okay. So bermaksud kalaulah awak dah tulis macam ni. Bermaksud kalau awak dah tulis, awak dah menunjuk, awak dah kira theta is 11.25. Bermaksud kita dapat tahulah yang mana force, resultant force is 3.89 kali 10 kuasa negatif 7 Newton at angle of negative 11, at angle of 11.25 below the positive x axis. Faham tak? Ha, itu cara dia nak menerangkan dia. So kalau kita dah lukis macam ni, okay, bila kita dah lukis, awak letak theta dekat sini. So saya dah faham dah. Negatif kat sini adalah 11.25. Kalau tak, kalau awak masukkan negatif kat sini, okay, awak akan dapat negatif theta. Apa maksud negatif theta? Negatif theta maksudnya, kita belajar bila kita buat pengiraan theta ni, kan, bila awak buat pengiraan theta, awak pusing macam ni kan, jadi 360 darjah, betul? So, ini secara positive direction. Negatif theta bermaksud kita start dia terbalik. Dia ikut clockwise. Ha. Sebab tu dia akan start negatif. So, jadi entah awak pening. So, untuk memudahkan kat awak, bila pengiraan theta, tak perlu masuk negatif, tak perlu masuk simbol negatif ataupun positif yang kita kira dari sini. Tapi yang penting adalah kita lukis. Bila kita lukis dia punya direction ni, kita dah tahu dah theta tu kat mana. Okay, dan berapa force tu. Yang penting, bila pengiraan ada resultant force, ada theta dan ada lukisan ni. Ha, ini bilalah awak berhadapan dengan soalan untuk mengira benda ni. Ini semua penting. Alright? Okay? Boleh follow macam mana nak pecahkan kepada air dengan air komponen? Ada soalan? Boleh. Okay. Boleh kita teruskan? Ha, so yang ni memang awak kena praktis. Kita kena praktis. Banyakkan latihan. Kita tengok apa dalam latihan word assign P yang kita akan bagi. Dan juga ada latihan-latihan yang saya akan bagi juga. Alright. So itulah. Dan tadi ni saya dah kira tadi. Okay, yang ni. Kira-kira. Ini dia punya. Kata apa? Cara kiraan tadi lah. Buat semua tadi kita masukkan dalam satu page. Ni dia pecahkan kepada dua page. Alright. So, okay. So, maksudkan kita tuan ni. First observed on Q1, charge is 3.89 times 10⁻⁷ at negative at 11.3 degree below positive x axis. Tapi kalau kita dah lukis kat sini, so it is clear that the angle is 11.3 below positive x axis and with a magnitude of F1 of 3.89 times 10⁻⁷ Newton. Alright. So this one kalau macam sini dia masukkan negatif, tapi kalau pada saya kata tadi tak perlu pun tak apa. Sebab bila kita lukis, kita dah automatically understand where the direction of the force. Okay. Now, kita masuk kepada electric field. Tadi kita cerita pasal electric force. Now kita pergi kepada electric field pula. Apa itu electric field? Electric field ni bila kita sebut sebagai electric field, dia adalah area of influence of a charge. Yang mana is an area of influence of a charge. Jadi, an electric field is said to exist in the region of space around a charged object. So, when another charge, okay, maksud dia, kalau kita ada charge positif kat sini, ini ada positive charge. Jadi, kalau kita tengok kat sini, dia ada aura dia. Dia maknanya dekat keliling-keliling dia ni, dia ada electric field yang boleh menarik ataupun menolak dia. Okay, so orang kata apa macam, kalau awak pakai perfume lah kan, let's say lah awak pakai perfume. Jadi, orang yang paling dekat dengan awak akan bau perfume awak kuat, betul? Dan orang paling jauh sikit dengan awak akan bau perfume awak kurang. Jadi, itu orang kata apa sebagai dia punya and orang kata apa energy of electric field tu lah. Maknanya makin dekat
satu charge tu dengan field, dengan charge ini, dengan reference charge, dia punya electric field dia tinggi. Kalau makin jauh, electric field tu akan makin rendah. So inilah keliling-keliling ni kita panggil aura-aura ni. Okay, samalah macam mana keliling awak tu. Kalau lah orang apa bau, orang boleh bau awak punya perfume, bermaksud dia berada dalam area of influence of charge. Maknanya dalam area of influence of awak punya perfume tu. So kalau dari segi charge, dia adalah area of influence of a charge. Ha, so itulah disebut sebagai electric field. Okay. So when another charge object enter this electric field, the field exert a force on the second charge. Okay, bermaksud contohnya macam ni. Katalah adanya satu charge, ada charge, katalah positive charge dengan negative charge. Dia masuk dalam area of electric field ni. Okay. So apa yang berlaku? Kalau positif dengan positif, apa yang berlaku? Dia akan menolak antara satu sama lain. Dan kalau positif dengan negatif, dia akan menarik antara satu sama lain. So dia akan ada, dia akan ada, orang kata apa, attraction force ataupun reflection force yang exert due to the reference charge. Kita anggaplah Q yang charge yang pertama ni kat sini sebagai reference charge. Alright. So electric field ni ataupun kita panggil sebagai electric strength lah. Electric strength. Kita denote dia sebagai E. Okay, kat sini kita denote dia sebagai E. At a point, dekat sesuatu point ataupun at a reference point, okay, is defined as the force on a unit charge placed at that point. Yang mana bila kita tulis E is equal to F divided by Q. Okay. Jadi, kalaulah kita balik kepada konsep ni kan. Okay, kat sini tadi. Katalah ini adalah Q1, ini adalah Q2. Okay. Yang mana dia menyerupai, sama juga dekat sini kita anggap dia sebagai reference point, dia adalah Q1 dan dia adalah Q2. Alright. Yang mana Q1 ini sebagai reference point. Okay, you all mesti faham eh, reference point. Jadi, force yang exert dekat atas, apa, force, kalau force, kalau kat sini sebagai positif-positif, force dekat sini adalah sebagai F12, betul? Yang mana F12 sama dengan KQ1 Q2 divided by R12 kuasa 2. Tetapi, kalau kita nak kira what is the electric field ataupun electric strength dekat sini, at this point, ataupun at point on a unit charge placed at this point, berapa electric field dekat sini? Jadi, kalau kita nak kira kat sini, kita kena bahagi dengan charge diri dia sendiri. Okay, kita kena bahagikan dengan diri dia sendiri. Bermaksud electric field sama dengan force bahagi dengan Q. Kalau kita tengok kat sini, what is the electric field dekat sini? What is the electric field dekat sini? So electric field dekat sini sama dengan F12 divide by, we divide dengan Q1. Jadi bila dia divide dengan Q1, okay. Eh, kejap. Saya tersilap ni. Okay. Jaya bukan Q1. Saya silap. Bukan kat sini. Okay. Jaya. Okay, saya padam balik sini. Jawab tu keliru. Okay. Saya space lagi lah. Okay, saya tersilap pula. Alright. So kalau kita tengok kat sini. Okay. Ini adalah, kita anggap ini adalah sebagai Q1. Ini adalah sebagai Q2. Alright. Q2. Saya tersilap pula. Jadi kat sini Q1, the force exert by Q1 on Q2 adalah F12 dekat sini, betul? Dan force yang exert by Q1, Q2 terhadap Q1 ada kat mana? Kat sini kan? F21. Sama aja sebenarnya. Jadi force, okay, F21 adalah sama dengan KQ1 Q2 divided by R21 kuasa 2, betul? Jadi kat sini, what is the electric strength? Berapa kekuatan elektrik kat sini? What is the electric strength dekat Q2 ni? Dekat position of charge 2. Bermaksud kalau kita kira electric strength, kita kena bahagikan dengan diri dia sendiri. Bermaksud kat sini, kita kena buat electric strength dekat sini. Okay, electric field ataupun electric strength dekat sini atau dengan F21 divadekan dengan charge dia sendiri. Diri dia bersama, divide by Q2. Jadi kalau kita kira what is the F21, F21, F21 lah KQ1, Q2 divided by R21 squared. Bahagi dengan Q2, dia akan jadi KQ1 divided by R21 kuasa 2. Okay.
So itu yang kena nampak. Kalau nampak equation dia jadi macam ini. Alright. Tapi sebab kat sini dia pecahkan, dia jadikan huruf Q besar dengan Q kecil. Okay. Jadi untuk memudahkan, saya pecahkan kat awak Q1 dengan Q2 supaya kita boleh nampak dia macam mana. Jadi electric strength kat sini, berapa dia punya kekuatan electric strength dekat position sini, kita kena bahagikan dengan diri dia sendiri. And kalau kita tengok sini, the direction of the field is the direction of force on the positive test charge placed at that point. So kalau kita nak tahu what is the direction of electric field, dia adalah sama dengan direction of force. Okay, kalau force kita ke atas, dia punya electric field pun direction dia ke atas. Eh, korang ni okey ke tak okey ni? Follow tak? Senyap je ni. Ke dah pening ni? Doktor boleh ulang tak? Yang mana? Yang ni lah. Okay. Alright. Okay, so kita tengok sini. Tadi kita dah belajar pasal electric force kan? Okay, katakan kita ada charge kat sini. Okay, saya ambil charge dekat sini, positive charge. Positive charge. Yang mana Q1 dengan Q2. Okay, kita ada jarak, kita ada charge ni, jarak dia. Okay, kat sini. Tak. Jarak dia adalah R1, 2. Okay, boleh faham kat sini. So, kalau kita nak kira berapa electric force dekat sini. What is the electric force kat sini? Electric force dekat Q2. F21, okay, adalah sama dengan F21 sama dengan KQ1 Q2 divided by R12 kuasa 2, betul? Dekat sini. Force dekat sini. Alright. Ini kalau kita nak kira force. Boleh faham tak? Jadi, dalam kat sini, kalau kita nak kira, nak cari what is the electric field. Sebab electric field adalah, orang kata apa, adalah area of influence of charge, betul tak? Jadi kalau kita tengok berapa kekuatan electric field due of charge satu ni. Bermaksud kalau kita tengok kat sini, macam mana cakap? Okay. Ini adalah Q1 ni, kita anggapkan Q1 ni sebagai Allah. Q1 ni sebagai reference point. Dia tidak bergerak. Okay. Sebagai stationary charge as a reference. Okay. Kalau kita tengok electric field, ya, kalau kita tengok kat sebelah sini, kenapa dekat tengah-tengah ni dia punya warna biru ni pekat. Makin jauh makin cair. Sebab dekat tengah-tengah ni electric strength dia pekat kuat. Makin lama makin jauh makin rendah. Sama lah juga macam kita kan. Kalau kita pakai perfume, yang mana dekat dengan kita akan bau kuat, betul. Makin jauh perfume tu pun makin perlahan bau dia, betul tak? So sama juga. What kita nak kira berapa electric strength yang ada dekat charge satu ni, dekat pada kedudukan F dekat charge kedua ni. Kita nak kira what is the electric strength. Kita nak kira electric strength E dekat position ni, dekat position Q2 ni. Ha, boleh faham? Kalau kita nak kira electric strength dekat position Q2, cara dia adalah kita kena bahagikan force yang kita dapat dekat charge Q2 ni dengan diri dia sendiri. Dengan diri dia sendiri, which is the Q2 kat sini. Kalau sini adalah F21, bahagi dengan diri dia sendiri. Sebab apa? Sebab kalau kita bahagikan dengan diri dia sendiri, okay, equation dia, kalau kita tengok equation dia akan dapat K Q1 divided by R12 kuasa 2. Bermaksud hanya melibatkan charge yang pertama sahaja. Dia tidak melibatkan charge yang kedua. Jadi bila kita tengok electric strength, dia tak melibatkan diri kita. Macam bau perfume kan. Perfume tu bau daripada siapa? Daripada tuan punya badan. Jadi kita hanya nak tahu what is the kekuatan. Kekuatan tu mesti datang daripada tuan punya badan. Betul tak? Jadi sebab itulah dia bahagikan dengan diri sendiri, bermaksud tidak melibatkan diri kita. Sebab itulah kalau equation ni KQ1 divided by R12, dia tidak melibatkan diri Q2. Faham tak? Tidak melibatkan diri charge kedua. So dia hanya melibatkan diri charge pertama. Jadi electric strength ni pada kedudukan Q2 ni is given by F21, F yang force yang exert by charge kedua, bahagikan dengan diri dia sendiri. Ataupun kita boleh tulis dalam equation ni KQ divided by R squared. Yang mana R ni adalah jarak di antara position of Q yang kita nak tengok ni, position of interest untuk kita kira electric strength ni dengan stationary point, stationary charge. Dan Q1 ni adalah the charge of reference particles. Okay ke? Faham ke? Faham, doktor. Alright. Thank you, doktor. Okay.
Okay. Dan kena ingat, direction of electric field ni, dia sama dengan direction of the electric force. Jadi, kalau kita nak tentukan direction of electric field, kita kena lukis direction of electric force. Yang mana kita kena anggap test charge. Ingat, test charge, bukan stationary. Yang ini kita panggil sebagai stationary. Ataupun reference. Allah, tak nampak pula. Okay. Stationary ataupun reference. Charge. Okay. Yang ini kita panggil sebagai test charge. Test charge mesti sentiasa positif. Okay. So, bila kita nak buat pengiraan, kita kena anggap test charge mesti sentiasa positif. Reference charge ni kita boleh try. Kita tengok sama ada kita nak buat negatif ataupun positif. Okay. Kita akan tengok kepada situasi yang kita akan belajar ni. Okay. Jadi kat sini. So, electric field at any point is a vector quantity. Sebab apa dia vector quantity? Sebab dia ada magnitude and direction. And the direction of the field is defined to be the direction of the electric force that would be exerted on a small positive test charge placed at that point. Ingat, setiap kali kita letak test charge, kita mesti anggap diri test charge tu adalah positif. Okay? Jangan letak test charge sebagai negatif. Okay? Sebab nanti awak akan pening. Awak akan susah nak buat pengiraan. Okay? So, ingat. Dalam pengiraan, dalam apa-apa pun, kita test charge ni, untuk kita mewujudkan satu formula, test charge tu adalah sebagai positif. So, ini adalah, kalau kita tak maksudnya, a positive test charge would be repelled from the positive source charge Q1. So, kalau kita tak maksudnya, stationary charge kita adalah positif. Ataupun reference charge kita adalah positif. Jadi, test charge kita adalah positif. So, dia akan menolak antara satu sama lain. So, the point direction of F adalah sini. Katalah ini Q2, ini Q1. So, F21, direction dia ke atas. Dan electric field pun direction dia adalah sama dengan direction of electric force. Alright? So, now, what if ini... Oh, ini tersilap. Ini saya kena letak negatif ni. Saya tersilap. Ini negative charge. Okay. So, what if kalau kita tukar stationary charge kita kepada negative charge. Okay? So, apa yang berlaku kepada test charge kita ni, ini adalah test charge, dia adalah Q1, this is Q2. Q2 adalah test charge, yang mana dia adalah positive charge. So, bila kita ada positive charge, okay, dengan negative charge, yang mana session negative charge, direction of force adalah ke dia attract. Dia attract each other. So, dia akan jadi F, sini adalah F21, yang mana dia attract dekat kepada Q1. Jadi, direction of electric field adalah sama dengan direction of electric force. Jadi kita akan dapat the direction of electric field is towards the stationary charge. Alright? Okay, kat sini boleh faham ya? Ini negative charge ni. Saya tersilap ni. Ini negatif bukan positif. Alright? Okay. Now, kalau kita lukislah variation, kita boleh lukis variation. Variation of electric field as a function of distance. So, since kalau kita tengok equation E is equal to KQ divided by R squared. Disebabkan F, disebabkan E is inversely proportional to the 1 divided by R squared. Jadi, kita boleh nampak bila besarnya, bila R increase, apa yang berlaku pada E? E akan decrease. Okay? Jadi, kat situ kalau kita lukis, kita plot, kita akan dapat dia punya graf adalah sama ni. Jadi, maknanya electric field akan berkurangan apabila sesuatu partikel makin jauh dengan satu stationary point. Bermaksud, kalau kita ada dekat sini lah. Okay, kalau kita kat sini, right? So, partikel ini adalah stationary point. Stationary charge. Okay? Katakanlah, charge kita dekat sini. Positive Q2. Okay, ni position A. Okay, ini adalah position. Ni Q2, position B. Okay? Electric field dekat position A lagi besar daripada electric field dekat position B. Sebab apa? Sebab distance. Sebab jarak di antara Q2 dekat position A dengan Q1, telah di Q1, adalah lagi dekat berbanding dengan Q2 dan Q1 dekat position B. Okay. Maknanya sama lah tu tak? Kalau lah Sarah ni dia suka mandi dengan perfume. Okay, let's see. Kuat penuh berbau perfume dia. Jadi kalau dah duduk dekat dengan Sarah ni, kuatlah dia punya bau wanginya. Okay. Lepas tu kalau kita duduk jauh lagi dengan dia, bau minyak wangi pun berkurang. So sama jugalah. Maknanya bila kita increasekan electric strength, makin dekat kedudukan charge tu dengan stationary charge,
electric strength dia akan tinggi. Okay. Makin jauh kedudukan dia, makinlah rendah electric strength tu. Okay. Dan sampai kalau satu tercap, kalau R ni is equal to infinite, is equal the magnetic field is zero. Kan? Sebab dia sampai satu tahap. Okay. Alright. So, jadi sama juga macam pengiraan electric force. Okay. The electric field at a point is a vector quantity. And the field at a point due to more than one charge equal the vector sum of the field due to other individual charge that are present. So, kalau kita ada dua charge, okay, kita ada dua charge. Contohnya ini adalah ini charge satu, okay, ini charge satu, ini charge kedua dan charge ketiga. Kita nak kira berapakah electric strength dekat the total electric strength at charge tiga due to charge pertama dengan charge yang due to charge pertama dan charge kedua. Jadi kita kena kira resultant lah. Faham tak? Resultant of electric field due to the charge 1 dan resultant of electric field due to charge 3, charge 2. Then kita akan dapat resultant. Sama macam kaedah kita buat pengiraan untuk force sebentar tadi. So sama jugalah. Kalau kita tengok kat sini case ni sebab dia positif-positif kan. So dia repel, dia tolak dia antara satu sama lain. So kalau kita tengok dekat sini pula, dia orang kata apa, dia menarik, dia ada, bukan menarik, dia ada positif charge dan dia ada negatif charge, betul tak? Jadi kalau kita tengok sini, Q1 terhadap Q2 dia negatif charge, dia different charge, so dia tertarik, so electric strength ke kanan dan ke bawah sikit, dan Q1 dengan Q3 electric strength dia ke atas dan ke kiri sikit. Sebab apa? Dia buat dia repel. Jadi sama juga pengiraan dia, macam mana kita nak kira komponen dia. Ini sama macam kaedah kita calculate apa kita panggil electric force yang kita buat tadi. Maknanya kita pecahkan kepada X komponen dengan Y komponen. Okay. Yang ni kita akan tengok example dia macam mana supaya lebih mudah. Alright. Now, electric field line were introduced by Michel Faraday. Okay. Michel Faraday ni dia terkenal dengan magnet lah. Yang mana kita akan jumpa dengan pakcik ni dalam chapter yang akan datang. So, it is a convenient aid for visualizing electric field pattern around a system of charge. And it shows the direction of electric field at any point. Jadi, so basically, untuk kita nak memudahkan melukis electric field ni, okay, kita tengok kepada pattern dia. Kalau kita ada positive charge, alright, positive charge, dia punya electric field line, dia adalah keluar. Ingat, remember, the direction of electric field line untuk positive charge, dia adalah keluar. Okay, dia keluar. Dan manakala negative charge, dia sentiasa masuk. Okay, dia sentiasa masuk. So, ini adalah cara-cara kita melukis electric field line pattern. Dia bukan satu-satu, dia sebenarnya, dia banyak. Dia dekat sekeliling tadi. Tapi kita, okay, sebabkan kita nak lukis, kita lukis sikit je. Maknanya kita nak simbolik saja. Tetapi, kalau kita nak tengok, semua ni, dia ada dekat keliling-keliling tadi. Ada charge. Okay, bukan ada charge, ada electric field. Alright. Jadi, the number of line is proportional to the magnitude of the field. Basically, kalau kita ada number of dalam bila kita tunjuk sesuatu tu dalam secara kuantitatif, okay? Sebab benda ni kadang dia kualitatif, tetapi bila kita nak present dia secara kuantitatif, kita boleh tunjukkan dia kaedah dengan number line lah untuk charge. Contohnya, kita ada charge of ini adalah positive Q, which is sama 1Q. Okay, kat sini adalah 2, positive 2Q. Bermaksud dia ada 2 bilangan, 2 charge. Bermaksud double. Okay, 2 kali ganda daripada charge yang pertama. So, kalau kita tengok charge pertama, dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita ada 8 lines. Okay, untuk charge yang kedua ni, disebabkan dia 2 kali ganda, dia ada 16 line. Jadi kalau kita nak kira what is the electric strength, electric strength adalah sama dengan E equal to KQ divided by R squared untuk yang pertama. Disebabkan yang kedua, charge dia adalah 2Q, so kita multiply by 2. So kita akan dapat electric strength is double than the first charge. Boleh faham ni? Kat sini ada soalan? Okay ke? Alright. So rule untuk drawing electric field line.
The line for a group of charge must begin on positive charge and end on negative charge. Maksudnya, kalau kita ada positive charge, negative charge, so electric field sebab dia positif dia keluar kan, dia pergi ke negatif. So inilah cara dia melukis. Ha, ni. Ini cara dia. Ini maknanya positif akan pergi ke negatif. Positif akan keluar, negatif akan masuk. So in the case of an excess of charge, some line will begin or end infinitely far away. So the number of line drawn leaving a positive charge or ending on the negative charge is proportional to the magnitude of the charge. And no two field line can cross each other. Tak ada. Okay, maksudnya bila melukis macam ni lah. Kita lukis macam ni. Awak pun pernah belajar kan lukis apa nama? Field line macam ni. So dia lukisan dia macam ni lah. Okay. Dia tak boleh tiba-tiba positif, negatif, dia nak jadi macam ni. Okay, macam ni. Lepas tu dia nak macam ni. Ha. Dia tak boleh. Maknanya dia tak boleh cross each other. Okay. Ha, itu maksud dia. Okay. Ha, ini contohlah pelukis dia. Kalau kita tengok sini, ini adalah positive charge dengan negative charge. So this, let's say this is a 1Q. Ini pun 1Q. Yang mana ini negatif, ini positif. So kalau lah positif dengan negatif, kalau kita kira sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Dia ada 24 line. Sama juga dengan negative charge. Ada 24 lines. Yang mana kalaulah kat sini yang masuk sini 8. Okay, yang beri sini 8. Yang keluar kat positif 8. Yang masuk mesti 8 juga. Okay, itu cara kita nak lukis. Kalau kat sini pula disebabkan dia adalah charge yang sama. Okay, dia akan repel. Betul. Dia tak boleh bercantum. Jadi bila dia repel dia akan tolak. Dan dia akan dekat satu position. Dekat C position ni, there is no electric field. Kalau kita campur, tidak ada electric field dekat position of C ni. Okay. Dan electric field dekat position A is higher than electric field at position B. Okay. Kalau lah juga macam contoh kita tengok sini, untuk dua charge, positif dengan negatif. So charge positif kita ada dua Q, dua charge. Negatif ada satu charge. Jadi kalau kita tengok kat sini, untuk positif dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ada 16 line. Dia ada 16 line. Kalau kat sini disebabkan dia adalah separuh daripada positive charge, dia akan jadi 8 line. Jadi bermaksud 8 lines akan bergabung dengan 8 line daripada negative charge akan terima 8 line daripada positive charge. Macam ni dah lukisannya, okey. Dan yang mana bila excess line ni macam yang dekat luar ni, dia tak boleh nak masuk dah dekat negative 3 ni sebab dekat negative 3 pula, dekat negative charge sebab negative charge ni charge dia sikit berbanding dengan positif. Jadi dia biar je. Dia ada je kat luar dia. Dia keluar saja. Ini cara nak melukis dia. Alright. Okey ke korang ni? Okey. Senyap je ha. Okey. Alright. So, kita tengok example. Three charge are arranged as shown in figure below. Find the magnitude and direction of the electric field at point M. So, dia suruh kita cari what is the magnitude of the electric field at point M. So, first of all, kita kena buat apa? Kita kena cari direction. Kita anggap, bila kita jadikan test charge, kita anggap diri kita ni positif. So, kita ambil, ini adalah, katalah ini adalah Q1, ini adalah Q2, ini adalah Q3. Jadi kita anggap diri kita positif. So sebabkan ini adalah semua positif charge. So Q1 terhadap M dia akan jadi, ini kita anggap dia sebagai E1. Okay. So yang kepada charge kedua sebab dia positif-positif, dia akan pergi ke sebelah kan. Ke kanan. E2. Dan ini akan jadi E3. Betul tak? So kita nak kena kira. So kita kira E1 berapa? E1 sama dengan K Q1 divided by R1 dengan M. 1M squared. So dapat 9 kali 10 kuasa 9 kali dengan 6 kali 10 kuasa negatif 9 bahagikan dengan 0.5 kuasa 2. So dapat apa? Cuba kira. So E2 sama dengan K Q2 divided by R2M kuasa 2 sama dengan. Cuba kira yang pertama dapat apa? Q2 sama dengan 3 kali 10 kuasa negatif 9 9 bahagikan dengan 0.5 kuasa 2. Cuba kira dapat apa?
Dapat tak? Cuba kira. Yang E1, E2, E3 dapat apa? E1 216. Okey. E2? Seratus lapan. Okay, Newton per coulomb. 108 Newton per coulomb. Okay. Eh, ada kelas ke lepas ni? Pukul apa? Kelas pukul apa? 11. Berapa? 11. 11, okay. 5 minit boleh? 5 minit extra. Okay. Alright, so kat sini kita pecahkan kepada komponen. So sini force. Okay, kita force pula. Feel. Okay, feel. Bukan force. Electric feel. Ataupun kalau awak malas nak tulis, awak tulis je. Kat sini. E. Okay, awak tulis E kat sini. Okay, so ni ialah E1. Okay, kita pecahkan kepada X component. Dan ni kepada Y component. Okay. E1X sama dengan E1X sama dengan apa? E1X sama dengan E1 cos theta. Tapi kalau kita tengok sini E1, dia ada direction dekat X direction ke? Tak ada kan? Dia akan jadi apa? Dia akan jadi kosong. So ni E1Y akan jadi negatif E1. Sebab apa? Sebab direction dia lah ke bawah. So akan dapat negatif 216. Okay. So dia punya direction lah ke bawah. Okay. E2X sama dengan dia ke kanan kan? Dia akan jadi positif E2 cos theta. Okay, ni sin theta. Dia cos theta. Disebabkan dia adalah ke kanan terus, dia adalah cos 0. So, dia akan dapat positif 108 Newton per coulomb. Ni pun saya lupa nak masuk unit Newton per coulomb. Okay. Jadi E2Y adalah sama dengan 0. Sebab tak ada kan? Sebab dia tak ada direction ke dalam Y direction. So, E ketiga adalah sama dengan E3X sama dengan negatif E2. Sebab apa? Sebab dia ke kiri. Negatif E2 cos theta. So, kita dapat negatif 108 Newton per coulomb. So, E3Y sama dengan 0. Okay, jadi total EX adalah sama dengan E1 campur E2 campur E3. So, kita akan dapat 0. Betul tak? Kalau kat sini. Kita dapat, akan dapat 0. Dan total EY sama dengan E3Y campur E2Y campur E1Y. So kita akan dapat negatif 216 Newton per coulomb. Jadi kalau kita nak kira what is the resultant force ataupun resultant electric field dekat position M adalah sama dengan, tak boleh resultant lah, kita kira what is the electric field at position EM adalah sama dengan total EX squared campur total EY squared. So kita dapat kosong kuasa 2 campur dengan negatif 216 kuasa 2. Kita akan dapat 216 Newton per coulomb. Okay, dekat EM. Betul tak? Okay, dan direction of EM kat mana? Kalau kita tengok sini, dia punya direction EX adalah kosong dan EY adalah negatif 216. Bermaksud charge tu dia bergerak direction jalan. Ini adalah test charge kita dekat position M. Apa benda saya lukis ni? Dia dekat position M. Macam mana nak tulis? Allah. Sekejap. Okay. Dekat position M sini. Kan dia punya. Ini adalah direction of electric field kita. Which is electric field. So bermaksud direction dia theta dia ke mana? Bermaksud theta dia 90 degree below positive X axis. Betul tak? Sebab apa? Sebab angle dia kalau kita lukis, ini adalah theta, sini adalah angle dia. Betul tak? Boleh faham ni? Okey ke korang ni? Semua? Okey. Yeah. Right. Okey ni. Okey. Now, korang ambil benda ni. Okey. Kita, korang screenshot benda ni. Hari ni tak boleh. Hari ni kita nak buat virtual lab kan petang kan. Kemudian hari Jumaat kita nak discuss. Okay, tak apa. Kita akan bincangkan
dia punya Allah. Yang ini minggu depan dah tak boleh dah kelas. Kita akan bincangkan dalam kelas yang seterusnya. Okay? Saya nak awak buat, awak dapatkan jawapan dia. Saya nak tengok berapa jawapan dia. Okay? Yang ini. Ada soalan setakat ini? Okay ke? Tak ada. Alright.